Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wa man tabi'ahu wala. Saudara-saudari yang dikasihi Allah sekalian, insya-Allah um, pada kali ini kita akan bersama membincangkan satu topik yang biasa kita dengar tetapi ialah satu topik yang penting di dalam kehidupan kita sebagai seorang muslim. Topik kita pada kali ini ialah tentang taubat. Kita akan cuba untuk menumpukan kepada jawapan-jawapan um, kepada beberapa soalan utama uh, tentang taubat uh, dan kita cuba kongsikan uh, maklumat yang padat insyaAllah untuk kita sama-sama faham apakah itu taubat. Um, soalan yang pada mula-mulanya kita mesti faham ialah tentang apakah pengertian taubat. Jadi pengertian taubat pada asalnya maksudnya adalah kembali kataan taubat itu maksudnya adalah untuk kita kembali kembali daripada apa? Kembali daripada segala kesalahan yang kita lakukan. Itu maksud utama taubat. Kedua, syarat-syarat taubat. Apakah syarat-syarat taubat? Taubat tidak akan diterima ataupun terlaksana melainkan sekiranya telah lengkap beberapa syarat ini. Yang pertamanya adalah ada penyesalan. Penting. Maksudnya sesuatu um, taubat itu tidak akan dikira melainkan kalau sebenar-benarnya seseorang itu menyesal terhadap kesalahan yang dilakukannya. Keduanya, apabila telah menyesal dalam hatinya, dia meninggalkan perbuatan buruk tersebut. Jadi syarat yang kedua adalah meninggalkan uh, perbuatan buruk tersebut. Dan apabila dia telah meninggalkan perbuatan buruk tersebut, maka dia perlulah berazam untuk terus meninggalkan perbuatan tersebut. Jadi, kenapakah kita perlu bertaubat? Apakah sebabnya kita sebagai seorang Muslim perlu bertaubat? Yang pertama ialah kita seorang hamba Allah yang tidak dapat mengelak daripada melakukan kesalahan. Jadi ada terdapat hadis yang mengatakan setiap bani Adam itu adalah seorang yang sentiasa melakukan kesalahan. Namun yang terbaik dalam kalangan mereka yang melakukan kesalahan adalah mereka yang kembali bertaubat. Jadi sebab yang pertama ialah kerana kita tidak dapat mengelak daripada melakukan kesalahan. Kedua, kenapa kita perlu bertaubat? Kerana walaupun kita Melakukan dosa-dosa yang kecil Tetapi seperti mana yang dinyatakan oleh Imam Ghazali Dosa yang kecil itu akan tetap menjadi besar Jadi kalau tidak ada perasaan untuk meninggalkan perbuatan buruk tersebut Yang kecil lama kelamaan akan terus menjadi banyak dan akhirnya titik kecil halus tersebut akan berkumpul menjadi tompokan yang besar. Jadi apabila tompokan yang besar sudah berada pada hati kita disebabkan kita tidak ada perasaan untuk meninggalkan keburukan yang selama ini kita lakukan, maka lama kelamaan dan tanpa istighfar kita tidak akan dapat lagi meninggalkan perbuatan buruk tersebut sebab tidak ada keazaman langsung. Jadi perlunya kita mengingatkan diri kita ni tentang kelemahan kita dalam melakukan kesalahan ialah kerana kita adalah manusia yang sentiasa melakukan kesalahan dan kerana kesalahan kalau dibiarkan dia akan bertambah besar dia akan menjadi sesuatu yang lebih besar sesuatu dosa yang kecil akan terus menjadi sesuatu dosa yang besar kalau sekiranya kita tidak meletakkan kita tidak memberhentikan perbuatan buruk tersebut apakah dia jenis-jenis uh, taubat. Ada jenis ataupun tidak taubat. Jadi para ulama mengatakan jenis taubat bergantung kepada kedudukan seseorang. Ada yang mengatakan taubat itu ada dua jenis. Uh, yang pertama adalah taubat kerana kita menyesal melakukan sesuatu yang buruk dan kita takut akan kita dapati uh, balasan yang buruk kerana perbuatan kita tersebut. Keduanya adalah jenis taubat kerana kita rasa lemah disebabkan segala limpah kurnia Allah kepada kita namun kita sebagai hamba sedikit sangat yang kita lakukan untuk membalas. Dan sememangnya kita tidak mampu membalas. Sebanyak ini yang Allah Taala beri kepada kita, sedikit ini yang kita balas kembali. Jadi disebabkan kerdilnya kita, disebabkan sedikitnya balasan kita kepada Allah Taala maka kita pun beristighfar. Ada yang menyatakan itu adalah dua jenis taubat. Yang mana uh, yang pertamanya adalah taubat yang biasa kita dengar, yang keduanya adalah kerana kelemahan kita tidak mampu untuk kita balas segala nikmat segala anugerah Allah Taala kepada kita. Yang kedua pula ada juga yang mengatakan taubat ini adalah pertamanya kerana menyesal daripada uh, kesalahan. Itu yang biasa kita dengar. Yang keduanya adalah kerana kita kesal kerana kita lupa. Maksudnya ada perkara yang baik tapi kita tak buat, kita lupa. Jadi kita menyesal, kita istighfar. Dua. Nombor tiga ialah kita menyesal kerana kita tidak mampu melihat apa kebaikan yang orang lain buat. Yang ada tiga. Ya, maksudnya itu adalah maksud istighfar taubat kerana yang pertama kerana betul kesalahan yang kita buat keduanya kerana kita lupa alpa ada sesuatu yang kita boleh buat namun kita tidak buat ya yang ketiga ialah apabila kita melihat orang melakukan kebaikan maka kita tak buat dan kita menyesal kenapa aku tak menjadi seseorang yang membuat kebaikan seperti orang tersebut jadi dalam tiga keadaan ini ulama mengatakan ada maksud yang halus untuk istighfar dan juga taubat. Jadi kerana itu adalah penting untuk kita melihat taubat ini sebagai satu titik tolak. Bagaimana kita dapat menjadikan taubat ini sebagai satu lembaran baru? Ya, bagaimana lembaran baru ini boleh menjadikan kita memulakan kembali kehidupan kita. Ya. Sebab manusia macam mana pun tidak dapat lari daripada kesalahan. Dan apakah soalan yang terakhir? Apakah akan terjadi kepada mereka yang bertaubat tetapi mereka tetap melakukan kesalahan yang sama? Ada dua keadaan. Yang pertama adalah keadaan mereka yang mempersenda-sendakan. Dia kata taubat, tak nak buat lagi tapi sebenarnya dia tak ada keazaman Sekadar melepaskan di mulut saja. Yang kedua, dia telah cuba. Dia kena ada sebab azam. Ada orang yang tiga syarat tadi itu, kita kembali. Dia tidak ada keazaman. Dia menyesal dia kata dia tak nak buat tapi dia tidak berazam. Tetapi orang yang berazam kalau sekiranya dia turut kecundang melakukan kesalahan yang sama maka di situ dia teruslah bertaubat. Janganlah umpama kata merasa putus asa. okay? kerana dia tidak dalam keadaan itu dianggap sebagai orang yang mempersendah-sendahkan. Dia adalah seorang yang berusaha. Okay? Jadi kita harap kita dapat mengamalkan taubat ini dan uh, sesungguh sungguhnya uh, tanpa taubat um, kita takuti diri kita ini akan tetap melakukan kesalahan dan kalau sekiranya kita tetap melakukan kesalahan kita takut nanti kita akan dibalas dengan hukuman kerana kesalahan kita itu yang sepatutnya kita rebut peluang untuk um, menukar ataupun kembali ke pangkal jalan ke pangkal jalan tetapi kita tidak mengambil peluang tersebut. Aku lukau lihada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.